du kickar 330, får jag casha din drev. Du slänger ditt hår, Habibi på en annan nivå. Så galen är du rör på dina lår. Nu är det bara vi två. Hon kan dansa, du och jag vi kan haffla. Cashen vi kastar, Habibi vart du vill vi är körda. Habibi, du kan ratta min C-klass. Jag kan ge dig 4 ringar. Du förtjänar allt, Habibi du är jet som Maya. Hon är farlig, helt olaglig, en riktig galning. Habibi, hon är 10 som min nia. Mamacita, Habibi. Hon är farlig, helt olaglig, en riktig galning. Habibi, hon är 10 som min nia. Mamacita, Habibi, Habibi, Habibi. Selamat pagi, Kak. Habibi. Belum lagi. Belum pukul 12. Nama IG you dekat Mr. Nobody. Thank you, Mr. Nobody. Betul lah. Tengok dekat saya punya profile awak. Dekat profile saya ada. Okay, IG saya siapa nak dekat profile. TikTok sama dengan Migo punya ID. Senang sangat. Okay. Lalu benda dalam makan tu gami dia macam ada free. Saya penat korang pula yang seronok. Main spin. You Kelantan ke? Muka saya nampak macam Kelantan ke? Tak. Joget elit, solat sulit. Awak tahu ke saya solat ke tak? Jangan cakap je, awak tu solat tak? Jangan cakap orang, awak tu belum tentu solat.